Mày bốc sẵn. Cool. Cool. Left. Oh, so left. Fast. This guy. Left 4. Left. Ah. Shoot. Our bench too. Go by outside. Fire in the hole. Fire in the hole. Aku tak go. My butt cheek. My butt cheek. Go. My butt. Oh, I survived. I survived. Yeah. I alone. Yeah. Body ni. Hey, Ben tak ada, siapa? Dia tak tembak aku? Dia tak tembak aku? Ya, yeah, offlag yang mid one. Wah. Wow. Third point, champion, spawn. Nice. I spawn lah. Aku check Ben lah. My body, my body. What do you want? Three. Oh, flag drop. Hey, stop. Flag. Kaku. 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 Flag dropped. Wah, wah. Babi. Wah, wah. Tu. Rar. Wah, right. Right two, right two. Camping corner. Left two, one coming up. Aku go out on left. Coming ah. No. Coming boss, in front of you boss. Oh. Oh la boss. Oh, they do spawn to left first ah. Ni salah. Terbaling. Aku salah melantun reflect. Mira. Wow, why? Bitch, I love talking. My butt cheek, my butt. Go. Ooh, it's not too easy. Ooh, hairy. Malas, kau macam. Boom! Aku saja. Kenari. Kenari. Kurang ajar ke diri, mas? Dua tu lah. Dek, bawah dek. Oh, the spawn CC for that. Kamikaze. Malay. Yeah, big boss. Malay.